satu soalan. Okey, selepas beberapa tahun saya mengajar, dekat 10 tahun, ada tak soalan-soalan yang nak tanya dekat saya sebelum saya mulakan? Ada siapa-siapa nak tanya? Ada tak perubahan daripada dulu sampai sekarang? Ada. Siapa tu? Allah. Siapa? Ada perubahan ya? Perubahan dari segi teknologi ke apa? Okey, daripada segi yang pertama daripada segi gambar tu sendiri, okey, gambar ada improvement tak kita ambil gambar? Adalah. Adalah kan. Okey, saya memang rasanya Fasha memang adalah sebab saya pernah nampak gambar-gambar Fasha, okey. There's a lot of improvement from Fasha punya side. Sebab dengan RTM ni sekarang Fasha banyak buat tentang drama, okey, kebanyakan daripada studio lighting, betul? Betul. Betul. Dan lagi satu apa yang saya nampak ada banyak improvement adalah daripada MUS KKM. Okey, tak dinafikan sebab COVID sekarang ni MUS lebih ke tengah sebab dia banyak kerja. Okey, apa-apa gambar semua kita perlu daripada KKM datang daripada dia. In fact daripada satu dunia minta gambar dekat MUS, kebanyakan kita tak dapat masuk. Right? Okey. Dan lagi satu daripada Kementerian Pengangkutan. Zul dah tak ada Zul ya? Tak ada. Sekarang siapa Azam tak masuk lagi ya? Okey, Azam tak masuk lagi. Okey, macam ni lah. Saya nak cakap ya satu benda ya, apa yang saya perhatikan kebanyakan fotografer kementerian, okey, bila benda-benda macam ni berlaku, okey, yang mana di bawah kementerian saudara-saudari, okey, saya minta kalau boleh proaktif sikit, okey, terus pergi ke tempat kejadian. Sebab di situlah gambar-gambar yang menarik akan kita dapat. Dan gambar pula ada background ayah pula. Ada apa? Background apa? Okey. Okey, background ayah tu kita kena ambil itu adalah satu part of our job kan. Tapi saya rasa lebih daripada itu kita boleh dapat. Okey. Semacam mus kan dia banyak gambar dia punya DG, okey, menteri, tapi selain daripada itu dia masih keluar ambil gambar yang menarik ya. Alright. Ada soalan tak tentang tu? Ada? Tak ada lagi ya? Okey, saya nak tengok sikit. Okey, siapa ni Mas Wandi? Ya, saya. Mas Wandi sebagai ketua kepada semua ya. Saya Jabatan Penerangan je. Apa dia? Saya Jabatan Penerangan je. Jabatan Penerangan pun tapi Mas Wandi handle semua kan? Kat Jabatan Penerangan je lah. Yang lain-lain tapi yang lain-lain tu still bawah Mas Wandi lah kira kan. Okey, Mas Wandi, first of all nak tanya, Mas Wandi Jabatan Penerangan semua okey, Mas Wandi? Ada masalah apa-apa? Setakat ni alhamdulillah okeylah. Cuma okey, daripada mula dulu bila saya bagi ceramah, kebanyakan fotografer dia ada komplain sikit tentang equipment. Betul. Okey, tapi sekarang ni equipment saya rasa dah tak jadi masalah. Still ada lagi. Ada lagi masalah tapi still tak teruk macam dulu. Okey. Okey, sebab modern photojournalism ni dia okey, kita dah kena taruh what you call it technical tentang fotografi ni one side. Technical, there's no more technical already. Okey. Kamera semua terlampau canggih kita guna basically auto program, kita point and shoot semua dah jadi. Betul tak? Okey.
dia punya challenger sekarang kan. Okay, the biggest challenge dalam journalism sekarang adalah kita nak kena challenge dengan mobile phone punya fotografer. Betul tak? Mobile phone ni dia terlalu pantas, terlalu cepat, okay, dan dia real time. Dia dapat gambar, dia terus up. Alright. Saya rasa tentang teknikal kebanyakan fotografer tak ada masalah lah kot. Ada tak? Okey, tolong banyak sangat ni nama saya pun nak cari. Okey, ada nak tanya apa-apa tak sebelum saya pergi kepada tunjuk gambar-gambar. Oh, ada. Skrin saya. Okey, saya nak share skrin sekejap ya. Desktopnya pula. Asal masuk. Betul masuk. Oxpas beli mahal. Sementara Cik Zainal cari tu boleh tanya soalan tak? Okey, Chef Fasha, silakan sementara saya cari benda ni kejap ya. Okey, sebab sekarang kan tadi Cik Zainal cakap peralatan doesn't matter zaman sekarang kan. Macam contoh yang jadi dekat train LRT. So yang datang, yang siapa yang kat dalam tu semua dah ada handphone kan. Yep. So the value of moment tu jatuh pada orang-orang yang dalam train tu sendiri, betul tak? Right. Kalau press dia akan pergi selepas benda tu jadi. Okay. So walaupun kualiti dia kita tahu akan drop, bukan as a photographer punya kualiti kan. So persaingan antara fotografer dengan public yang ada phone itu dah nampak lah macam perubahan sekarang lah saya nampak kan. Okay. Memang Zainal setuju dengan benda ni. Okey, Fasha, memang kita tak boleh nak challenge dengan orang ramai. Okey. Apabila benda-benda satu berlaku, okey, orang ramai ada mobile phone, dia akan ambil gambar. Betul. Dia akan ambil gambar dan kita tak ada kat tempat tu dan kita tidak boleh ada kat tempat tu merata-rata tempat dalam satu masa, betul. Okey. Dan kita dapat cuma selepas itu. Right, bila kita dapat selepas itu, kita ambil apa yang ada. Okay, right. Dan gambar-gambar dia orang, kalau Fasha tengok, dia memang dramatik. Okay, dramatik daripada segi benda tu baru berlaku. Contohnya contohnya masa LRT tu. Okay, kita dapat gambar, semua gambar dalam train yang agak dramatik, okey, tapi cuma kalau kita ada dekat situ mungkin gambar tu lagi canggih kita dapat, betul kan? Tapi maknanya editorial macam Cik Zainal editorial kan, editorial penerbitan, so macam dah hantar orang, so gambar mana yang Cik Zainal pilih, macam public punya gambar ataupun fotografer tu sendiri ataupun ambil je. Sekarang kebanyakan gambar yang diguna adalah real time, okey. Sementara fotografer tu sampai dekat situ, kita akan pick up 1-2 gambar dulu, especially daripada gambar mobile phone ni. Gambar mobile phone, okey, back to gambar mobile phone ni. Gambar orang ramai mobile phone, guna mobile phone ni ada satu masalah sikit, okey. Apabila kita nak pakai, kita kena pastikan yang gambar tu adalah sahih ataupun original. Betul tak Fasha? Okey. Kita tahu tak gambar tu original, ada manipulasi tak dalam gambar tu. Sebab ni sekarang bahaya, sebab kalau kita pakai gambar tu tak betul.
tanggungjawab adalah atas kita. Betul. So biasanya saya akan dapatkan gambar tu dan saya akan call owner gambar tu dan minta kebenaran. Okey, kebenaran adalah penting dalam sesuatu gambar ya. Itu adalah hak cipta fotografer tu sendiri dan kita perlu dapatkan kebenaran daripada dia. Okey. Dapatkan kebenaran daripada dia dengan cara kita call ataupun kita message. Okey, macam mana dah dapat nombor telefon dia? Sekarang zaman canggih. Kita pergi Facebook dia, kita dah tahu ada nombor telefon ataupun kita boleh DM dia ke, bagi tahu message dia, kita nak pakai gambar dia. Okey. But the danger is still gambar tu sahih ke tidak. Okey, itu yang penting. Kita kena make sure telefon dia, bagi tahu kat dia, tanya dia dan gambar tu sahih ke tidak. Alright. Lepas tu baru kita pakai. Daripada segi publication, kita akan pakai gambar apa yang ada dulu. Tapi apabila gambar kita masuk, kita akan guna gambar kita. Sungguh pun gambar kita maybe kurang dramatik sebab dia selepas berlaku. Tapi kalau Fasha tengok gambar-gambar yang selepas itu pun banyak yang gambar yang menarik. Ya. Betul tak Fasha? Betul. Okay. So biasanya begitulah apa yang kita buat. Kita ambil gambar-gambar tu. Ada soalan lain lagi tak? Okey, sekarang ni nampak tak skrin apa yang saya share? Nampak ya? Okey, yang lain diam saja. Nampak. Nampak dah ya? Kirim. TOI satu. Okey, okey, let me see. Bagi saya tengok ada shot tak? Kita 10 tahun. Okey, Fasha ada saja. Okey, ini pertanyaan ya. Dah email dah rasanya. Azad to everyone, email nampak dah. Okey. Ringkasan perbezaan fotojurnalis 10 tahun dulu dan sekarang. Okey, perbezaan dia. Okey, biar saya mulakan dengan sejarah kamera dulu. Okey. Siapa yang dah start fotografi 30 tahun dulu? Ada tak? Ada ya. Kebanyakan start dengan digital, betul? Okey, sejarah fotografi ni kita mulakan dengan guna filem, betul tak? Guna filem iaitu analog. Saya ingat dulu waktu saya mula-mula bekerja, kamera semua manual focus, right? Exposure dia semua manual. Okey, dia tak ada auto. Adalah auto satu, bukannya program ke apa, tapi definitely kita kena set kita punya exposure, right? Okey, dan pada tahun 1990 between 1989 90 kamera digital keluar ya. Kamera digital keluar dan minta maaf, bukan kamera digital, autofocus keluar dulu, okey. Autofocus keluar dan kita mula pergi autofocus. Okey, kemudian pada 2000, siapa ingat 2005 saya rasa. 2005 bukan 2005, 2000 saya pakai 1998. Okey, 99 digital pertama yang keluar, okey. Perbezaan dia dulu, kalau kita kata fotografer, dia adalah true photographer. True photographer maknanya dia ambil daripada A to Z. Daripada mula dia ambil gambar, okey, dia balik ke office, dia masuk dark room, okey, dia akan proses jadikan negatif dan daripada negatif dia akan buat printing. Okey, itu zaman dulu. Jadi kalau nak dapat satu gambar dalam journalism, nak dapat satu gambar, saya rasa makan dalam masa 1 jam untuk satu gambar yang boleh digunakan. Okey. Kemudian apabila
teknologi baru keluar dengan scanner machine. Okey, dia orang panggil LS100, LS200. Siapa ingat Nikon LS yang mana kita masuk negatif, kita scan gambar. Apabila kita scan gambar, kita nampak dekat komputer dan kita buat cropping. Dah tak masuk dark room. Okey, dan masa untuk proses satu-satu gambar tu mungkin dalam masa 15 minit ataupun 20 minit. Okey. Kemudian apabila digital keluar, kalau digital keluar saya rasa 2005. 1998 digital keluar. Yang pertama adalah Kodak DCS. Kameranya berharga lebih kurang 40,000, 50,000 saya ingat lagi. Kan 50,000. Tapi yang zaman-zaman dulu perbezaan dia, zaman-zaman dulu color dia tak betul. Ramai yang tak minat pakai digital sebab colornya tak betul. Ya, so kalau ambil gambar merah dia akan jadi oranye. Okey, dan apabila perubahan dah jadi perubahan tiap-tiap tahun dah improve digital pada 2005, 2006 sampai sekarang ni digital dah jadi satu trend untuk kita pakai. Dah tak ada orang nak pakai filem. Okey, mungkin filem dah jadi satu benda hobi. Okey, orang dah tak pakai. Dan sekarang ni kebanyakan pakai digital. Okey. Exposure dah tak peduli dah. Saya rasa kebanyakan exposure dah tak jaga dah. Pergi set taruh 400 shoot, pakai program ke pakai auto ke, there's no problem at all. You get the picture. Okay, yang cuma yang tak berubah satu saja adalah composition kita. Okay, composition kita daripada dulu sampai sekarang sama aja. Okay, itu terpulang pada fotografer, bukan kamera ya. Okay, kamera dia ada limit dia boleh buat. Okay, 99 okay, kamera tu limit dia je ya. Dan composition kita juga kena buat. Okay, yang benda dua yang dalam fotografi kita harus tahu adalah komposisi kita dan end product kita adalah cropping. Daripada dulu lagi, daripada mula saya buat kelas kepada saudara, yang penting adalah cropping. Okay, itu adalah end product kita. Okay, kita nak tunjuk kepada orang adalah gambar itu. Gambar yang original tu kita tak tunjuk kepada orang. Okay, sebab masalah. Okay. Dan sekarang, okay, 10 tahun dulu dan sekarang ni, perbezaan dia cuma yang ketara adalah speed. Okay, speed is very important dalam photojournalism. Okay, compare dengan dulu 1 jam, 2 jam tak ada gambar lagi tak apa. Tapi sekarang kalau dalam masa sekarang ni, you guys pun tahulah kalau ada PC, apa jadi kalau PC terus nak kena up kan gambar. Okay, sebab kebanyakan kementerian dia ada website dia sendiri, betul? Right? Fasha. Okay. Itu soalan Fasha tadi, okay? Okay. So, ada lagi Fasha? Soalan nanti saya akan tanya. Okay. Yang lain ada tak? Okay. Tak ada lagi. Tak ada lagi ya. Okay. Sekarang kalau kita nak challenge pun kita challenge dengan orang ramai lah. Dia ambil gambar ni kan. Kalau dalam fotografi sendiri, saya rasa kita masih sama lagi bekerja. Okay. Cuma nombor-nombor baru ni sekarang kebanyakan masuk dalam Facebook, okay, social media. Social media ni yang bahaya sikit. Okay, social media sebab dia terlalu lekas dan harus berhati-hati sebab gambar banyak fake, okay, manipulasi, right? Jadi kalau tak ada soalan kita try yang kita tengok yang ni ya. Okay, kita mulakan dengan editorial photography ya. Okay, what is editorial photography? Wadari tak dengar. Okay, editorial photography. Okay, Wadari mute ya. Okay, editorial photography ni adalah yang pertama tell a story. Okay,
Okay, sekejap lagi saya bawa ke daripada editorial fotografi, apa commercial, and then kepada photojournalism. Bila aku tekan sini. Ya, siapa tu? On this computer. Okay. Yang penting dalam edit fotografi adalah tell a story. Edit fotografi ni termasuk photojournalism lah. Okay, tell a story with image. Kebanyakan kita cerita kita punya story melalui gambar. Kita bukan menulis ya. Kita mengambil gambar. Okay. Kedua adalah frequently used by magazine or newspaper. Okay. Editorial fotografi ni gambar kebanyakan guna untuk magazine dan newspaper saja. Okay, bukan untuk advertisement. Okay. Okay, yang tu faham ya. Okay. Dia kita editorial fotografi kita produce gambar yang cantik, yang polish. Polish image ni maknanya kita dah buat editing. Okay, editing involve dalam alteration of a picture, mungkin correct kita punya color. Okay, kita betulkan exposure kita biasanya kalau kita pakai auto dia akan lari. Okey, lari 1-2 stop tu semua tak ada masalah. Okey, sebab kita betulkan dekat dalam Photoshop, mungkin ada yang pakai software lain pun boleh juga. Okey, tapi tujuan yang pertamanya adalah untuk cerita satu-satu story itu. Okey, faham yang tu Okay, ini different between editorial dengan commercial Okay, between editorial dengan commercial. Kita tahulah commercial kita tahu kan. Okay, both type of photography involve polish and alter image. Okay, maknanya dua-dua fotografi ni kita boleh apa orang kata, kita boleh buat editing. Okay, editing dalam Photoshop, okay, untuk editorial bagi gambar tu lebih cantik dan gambar tu lebih bersih. Okay. Tapi commercial photographer dia guna gambar tu untuk advertising. Okay. Dia tujuan sebenarnya adalah untuk dia punya client saja. Okay. Commercial photographer ni untuk client saja. Jadi untuk commercial photographer gambar tu haruslah cantik sebab semua set up. Okay. Set up gambar. Especially saya rasa dalam kementerian bidang ni semua ada editorial dengan commercial, betul tak? Betul. Commercial ni maknanya kalau kita ambil gambar minister, kita ambil gambar DG, okey, guna kita punya studio light, kita set up tu semua, itu commercial untuk publicity. Okey. Jadi you guys sebenarnya dalam bidang ni semua ada. Okay, editorial, commercial photography, okay, documentary. Okay, back to documentary. Okay, lagi satu ni adalah documentary fotografi. Documentary ni lebih kurang sama dengan photojournalism. Okay, dia sama saja dengan photojournalism dengan editorial. Cuma editorial fotografi ni dia lebih pada cerita dengan gambar melalui gambar. Tapi dalam photojournalism dia tak banyak leeway untuk fotografer modify gambar. Faham tak sekarang? Faham. Okey, saya rasa saya dah cakap yang dulu. Okey, dalam photojournalism kita punya editing adalah very minimum. Okay, editorial fotografi dia tak banyak sangat editing and things like that. Right? Ada soalan tak ni? Semua senyap ya? Dengar. Belum ada lagi. Belum ada. Okay. Okay, kita sekarang ni datang ke photojournalism. Okay, photojournalism ni the most objective of genre ni. Tahu objektif ni objektif ni dia lebih lebih fokus pada cerita. Right? They usually leeway. Okay, photojournalists have virtually no leeway to change the scene. Okay, or things. Okay.
in fact photojournalism, lighting pun kita tak boleh nak alter. Okay, lighting maknanya kita keluar, apa yang ada, hujan, panas, mendung, okay, still kita kena ambil. Okay, cuma lighting yang kita boleh kontrol adalah kita guna kita punya flash saja. Okay, itu adalah photojournalism. Okay, Hafiz tanya boleh share tak slide dengan dalam rujuk dalam rujuk. Boleh share. Okay, itu no problem. Sekejap lagi kita share ramai-ramai. Okay. Lepas tu they are solely documenting what is happening or what they are seeing. Okay, maknanya kita ambil as it is. Okay, ambil as it is. Umpama press conference. Okay, press conference. Kalau kita perhatikan, kalau press conference, kalau bos-bos kita ataupun VIP yang duduk dekat stage tu, kadang-kadang diorang dah taruh bunga, diorang taruh botol, benda-benda macam itu yang jadikan gambar kurang menarik. Okay, tapi kita tak boleh nak alter gambar tu. Okay, kalau apa yang ada dekat situ, itulah gambar dia. Okay, tapi kalau botol, okay, kalau boleh alihkan botol tu sebelum PC start. Okey, macam kalau bunga tu mungkin masalah sikit sebab VR yang taruh bunga tu kat situ kan. Jadi gambar kurang menarik. Ya, tapi dengan photojournalism kita tak boleh buat apa, kalau itu ada kat situ, situ yang kena buat. Ya. Ada soalan tentang tu? Mak, sekejap ya. Lagi sangatlah komputer ni. Okay. Okay, the main difference lies in the freedom of the photographer to alter whether that is achieved by directing subject or changing something, like example providing better lighting. Okay. Untuk kita kita dapatkan gambar yang cantik, okay, mungkin kita boleh cara yang paling mudah adalah kita yang bergerak. Okay, subjek mungkin susah nak bergerak. Okay, ingat tak dulu saya dah ajar. Okay, kita datang press conference. Okay, press conference kita duduk sini, kita nampak kat sini. Okay, apa yang kita nampak straight head on adalah kat situ saja. Okay, ingat background ada kat belakang tu. Okay, whatever you do, background kena perhatikan. And then lighting kita tak boleh control. Okay, mungkin ada side lighting ataupun back lighting ataupun front lighting kan. Tapi kalau lighting yang tak menarik, gambar kurang menarik. Okay, ingat fotografi adalah paint with the light. Makna fotografi tu sendiri adalah paint with the light. Okay, lighting tu paling mustahak. Alright. Kalau light tak ada, gambar tak akan jadi. Okay, so untuk provided better lighting, kita kena bergerak. Okay, bergerak maknanya kita cari light yang cantik. Mungkin side lighting, kita dapat side lighting yang cantik. Okay. Okay. Okay, on the scale from most objective to least objective, the lineup will be like this. Okay, lineup ni. Okay, scale most objective. Objektif ni lebih pada kita nak sampaikan sesuatu yang benar dan yang jujur. Okay, photojournalism adalah satu bidang, satu part fotografi yang lebih objektif. Yang paling objektif adalah photojournalism. Okay, kenapa photojournalism lebih objektif? Sebab dia tak ada editing. Okay, dia lebih kepada cerita apa yang berlaku, apa yang kita nampak dan apa yang kita dengar. Okay, kita tak boleh tukar apa-apa. Okay, sebentar ya. Kalau gambar foto selain background, apa lagi kita perlu perhatikan? Berapa lama kita perlu perhatikan satu subjek? Okey, soalan dia, kalau ambil gambar foto selain background, apa lagi? Okey, background. Yang pertama,
saya nak emphasizekan adalah background. Okay, background tu penting dalam cetak gambar. Okay, kalau boleh cari background yang menarik, yang clean, jangan yang berserabut. Okay, yang merosakkan gambar. Okay, kalau kita ambil gambar orang tu cantik, orang tu handsome, orang tu cun, kalau background berserabut, gambar takkan jadi. Okay, so make sure that kita cari background yang cantik. Itu adalah benda yang pertama. Okey, background kita nak dapat yang cantik, kita sendiri kena bergerak, okey. Kita tak boleh ubah background. Seriously, kita tak boleh ubah background. Okey, dalam photojournalism, kalau if you are doing commercial, if you are doing editorial, you can arrange a little bit. Okay, especially commercial macam you guys buat gambar minister. There's no problem at all. Okay, tahu background cantik, I tengok you guys ambil gambar minister dulu, minister tu baru banyak gambar cantik-cantik. Okay, there's no problem. Tapi dalam photojournalism, background adalah penting. Okay, satu. Okay, berapa lama kita perlu perhatikan sesuatu subjek. Okay, yang kedua adalah yang penting expression subjek tu sendiri. Okay, expression subjek tu sendiri kita kena harus. Berapa lama kita perlu perhatikan satu subjek, itu terpulang kepada satu subjek tu sendiri. Okay, it come back to your homework. Okay, saya faham yang kebanyakan you guys cover minister yang dah biasa kita cover kan. Biasa kalau kita dah cover minister yang kita biasa cover ni, okay, remember, kita pergi bukan ambil gambar saja tau. First of all, kalau kita dapat minister baru, DG baru kan, kita perhatikan dia punya style. Okay, minister ni, tiap-tiap minister dia ada style. Apabila dia bercakap, apabila dia bagi press conference, expression dia lain minister, lain cara. Okay, so kalau kita dah study dia punya background, apa cara dia kan, itu memudahkan kerja kita sebenarnya. Memudahkan kerja kita daripada segi apa? Daripada segi kita lebih bersiap sedia. Okay, sebab biasanya apabila dia orang berucap, okay, VIP ni berucap, dia punya mukadimah ni dia kurang sikit. Apabila pembukaan speech dia kurang sikit expression dia. Okay, kalau kita study dia punya style ni, expression dia kurang. Tapi apabila ada satu masa satu tempat, kita tengok ekspresi dia baru akan datang. Okay, so berapa lama kita perlu perhatikan? Kita tak perlu perhatikan sebenarnya. Okay, kalau dah biasa dengan subjek tu, kita dah study subjek tu, kita akan tahu bila dia akan buat. Okay, so the main thing, kita study subjek tu. Okay, kalau kita subjek baru kita tak tahu, okay, then you have to do your homework. Okay, do your homework, study, tengok gambar dia, expression dia macam mana. Sebab expression ni dia biasanya dia takkan berubah. Okay, dan itu saja. Kalau tak percaya, cuba tengok gambar Mahathir dengan gambar sekarang. Gambar Mahathir dulu dan gambar Mahathir sekarang. Expression dia sama saja. Siapa yang biasa cover dia, tahulah macam mana. Okay. Begitu juga bekas Perdana Menteri kita Najib, Prime Minister kita yang sekarang ni Muhyiddin macam mana kan. Muhyiddin ni dia kurang expression sikit. Faham tak? Jadi kita tahu berapa lama nak tunggu sesuatu subjek tu, pulang pada kita. Okey. Soalan yang berapa lama ni, kalau itu untuk subjek press conference lah ya. Kalau press conference ni kita dah study, kita boleh tahu. Tapi kalau yang dekat luar punya, yang kita ambil outdoor, benda-benda berlaku, assignment yang benda-benda yang tidak kita tak boleh kontrol. Okey, press conference kita boleh kontrol. Dia ada time frame dia, mungkin 1 jam press conference, kita boleh dapat gambar in between satu jam tu. Okey, tapi kalau kita ambil dekat luar, outdoor, maknanya benda-benda satu-satu benda yang berlaku, berapa lama kita perlu perhatikan satu subjek tu, itu semua terpulang. Okey, untuk pengalaman saya pernah ambil gambar. Okey, saya pernah tunggu 3 jam untuk dapat satu gambar. Kenapa 3 jam? Okey, 3 jam sebab pertama subject matter. Okey. Okey, style. Okey, ni style saya ambil gambar lah. Okey. Style saya ambil gambar, saya perhatikan background dulu. Okey.
Saya dapat background yang cantik, saya akan tunggu. Okey. Bila tunggu, kita kena tunggu subjek yang menarik lalu kat depan ataupun apa yang berlaku kat depan tu. Okey, apabila berlaku baru kita start to shoot. Okey, kita start to shoot baru kita dapat 1-2 gambar dekat situ. Right? Subject matter. Subject matter kita tunggu ni, subject matter ni ialah kalau kita tunggu kadang-kadang subjek lalu, subjek ada kat situ tapi tak menarik. Okey, tak menarik mungkin disebabkan oleh what do you call it, color dia tak cantik, tak kena. Okey, putih, background putih dengan subjek yang putih ataupun tak kena dengan cerita kita. Okey, kena whatever you do, remember, okey, satu saja. Apa cerita kita? Okey, cerita kita apa yang kita nak ceritakan. Itu yang penting. Right? Ada soalan tentang tu? Ada tak? Tak ada tak? Tak ada Semua senyap Ada. Tak ada. Tak ada. Dengar dulu. Dengar dulu. Okey, dengar. Sebab apa kalau dengar tu, kalau ada kita kena tanyalah sebab apa bila dah masuk apa. Kita ada 3 jam hari ni, okey. Bila masuk part lain Dengar kan dulu. dah lupa yang tu. Apa dia? Siapa dia? Kita dengar dulu. Okey, dengar dulu. Okey. Nanti tanya. Sebab apa, basically apa yang saya cakap ni dulu saya dah cakap. Okey, mungkin kita refresh, mungkin kita lupa. Okey, dokumentari. Okey, itu part photojournalism. Documentary photographer jatuh nombor 2. Okey, documentary photographer ni lebih kurang sama dengan photojournalism. Tapi dokumentari ni macam saya cakap tadi kan, dia ada leeway dia ada masa dia. Dokumentari ni dia tak ada time, dia tak ada time dia tu tak macam photojournalism. Photojournalism is real time. Berlaku sekarang, terus kita nak kena hantar gambar. Okey, dia tak kira lah gambar tu hujan ke, panas ke, light tak ada ke, itu apa yang berlaku, itu yang kita kena hantar. Alright, itu photojournalism. Documentary photographer berbezanya adalah documentary photographer ni dia lebih kepada ada masa. Okey, mungkin kita ada seminggu. Okey, bos kata okey, kita nak buat story pasal ni. Okey, kita nak pakai minggu depan. Itu documentary photographer, kita simpan, kita boleh keluar. Dan the good thing about documentary photographer ni, dia boleh pergi ambil gambar time light yang cantik. Light yang cantik mungkin early in the morning. Kita tahulah dalam fotografi golden light pagi dengan petang. Okey, kalau keluar ambil gambar untuk buat dokumentari, janganlah pergi tengah hari. Okey, tengah hari fotografer, tengah hari adalah time tidur. Tak, maaf saya cakap fotografi tengah hari time tidur sebab tengah hari tak boleh ambil gambar tak menarik. Kalau untuk gambar menarik lah. Okey, dokumentari kita keluar pagi, light cantik. Okey, kalau tak dapat light cantik pagi, kita keluar petang. So kita ada time okey untuk dokumentari fotografer. Jadi seharusnya cantik lah untuk tu. Alright. Perlukah kita setiap kali nak job buat white balance? Okey, ni white balance. Okey, white balance ni kalau kita buat pandai white balance ataupun kita ada masa nak buat white balance, saya rasa kita boleh buat. Tak ada masalah langsung. Kita buat white balance, okey, dan kita akan dapat gambar cantik lah. Dia putih, dia masalah putih ni dalam fotografi, putih yang masalah. Putih kita akan dapat putih, kan? Kalau merah kita akan dapat gambar yang cantik untuk merah, kan? Jadi white balance kalau kita dah buat. The danger of white balance yang kita pakai manual, kita buat white balance ni, okay? White balance the danger ni kalau kita dah buat white balance ni, okay, kita habis job, kita pergi the next job, kita lupa nak buat white balance, gambar akan jadi hura-hara. Betul tak? So, pengalaman saya white balance, kita taruh auto je. Okay. Taruh auto, insyaAllah gambar semua akan jadi cantik. Cuma some certain difficult lighting situation. Difficult lighting situation maknanya
indoor. Luar tak jadi masalah. Luar light dia memang daylight. Kita datang pagi ke petang ke tengah hari ke, dia tetap daylight. Okay, cuma kalau indoor kalau lampunya kuning, lampu merah, fluorescent dia akan jadi hijau. Itu yang a bit critical. Okay, critical. Jadi kalau nak buat white balance, kalau indoor mungkin kita boleh buat white balance. Tapi kalau outdoor saya rasa kita pakai auto shouldn't be a problem. Dan kalau indoor juga, kalau nak pakai auto tak ada masalah tau. Okay? Tahu kan, tak ada masalah, kita buat je, ambil pakai auto. Mungkin gambar tidak akan jadi cantik ataupun color yang kita nak. Alright? Tapi dalam Photoshop kita boleh betulkan. Okay? Kalau kita miss buat white balance, kita tak nak buat white balance, dalam Photoshop kita boleh betulkan color tu sikit. I'm sure Photoshop semua dah tahu Tahu Right, itu Tahu. okay. Kenapa seseorang fotografer bila dia shoot gambar mesti lain-lain hasil walaupun ambil gambar waktu yang sama. Okay. Alright. Lain-lain, okay, soalan ni memang betul lah. Lain-lain hasil ni banyak lain-lain hasil Lain-lain hasil gambar ni walaupun kita ambil gambar yang sama, waktu yang sama, okay, lain-lain hasilnya adalah pertama. Okay, pertama disebabkan kedudukan kita. Sungguh pun fotografer yang duduk dekat situ dan sebelah kita ambil gambar yang sama, padahal kita sebelah kita je. Dia punya end product tu tetap lain. Dia tak akan sama. Okay? Tak akan sama sebab pertama angle dia dah lari sikit. Okay? Kedua, lens yang digunakan. Okay, sungguh pun okay, umpama kita guna 70-100. Okay? 70-100. Dia pun pakai 70-100. Tapi kenapa gambar dia lain, gambar saya lain? Mungkin masa kita ambil tu kita pakai at 70, dia pakai at 200. Jadi gambar dia lain. Dia go zoom tight, very tight. And then you guys ambil nampak badan, nampak kaki, nampak what they call it, nampak tangan. Jadi dia jadi lain. Okay? Kedua adalah faktor kamera. Okay, faktor kamera di sini saya kata sebab faktor kamera lain lain white balance dia, dan sensitivity kepada light tu sendiri dah lain. Okay, sungguh pun kita pakai, umpamalah kita pakai kamera Nikon yang sama, model yang sama. Sekarang pakai Nikon berapa? You guys pakai apa? Nikon apa? Nikon ke Canon? Nikon. Campur. Okey, pakai katalah Nikon dengan Canon lah. Nikon dengan Canon je. Okey. Katalah kita pakai Nikon yang sama, brand yang sama, duduk sebelah-sebelah, gambar tu tetap lain daripada segi color. Sebab apa? Tiap kamera dia ada sensitivity terhadap cahaya dia lain, bukan dia sama tau. Exposure wise mungkin ada lagi sikit. Okay, tapi color tu sendiri sungguh pun model yang sama dia akan lari. Mungkin disebabkan setting. Okay, setting kita. Okay, mungkin kita pakai enhance color ke. Dia sekarang banyaklah kamera ni, dia punya technical things semua kan. Macam-macam, mungkin kita punya setting tu dah lain, jadi color dia lain. Okay. Jadi dia takkan jadi sama. Okay. Kedua, expression dia tak akan sama. Okay, takkan sama sebab apa? Timing kita ambil gambar tu. Okay, timing maknanya sungguh pun split second, expression tu tetap berbeza. Okay, ingat tak dulu saya ada cakap, when you see the picture, you miss the picture. Fasha, ingat Fasha? Okay, ingat tak? Okay, saya nak ulangkan balik. When you see the picture, you miss the picture. Faham tak makna dia? Okay? Okay, maknanya kalau yang mana tak berapa faham biasa saya cakap. Okay, maknanya tiap kali kita ambil gambar saja, kita blackout tau. Blackout maknanya kita tak dapat gambar yang kita ambil tu. Right?
Tapi kalau kita nampak gambar tu, umpama kita ambil, saya bagi satu contoh lah, kita ambil gambar sport, gambar sukan. Okay, kita ambil, dia datang slide, ambil gambar bola kan, dia slide dan kita orang yang dia tackle tu melambung. Kita nampak dalam kamera. Okay, so kita pun petik. Okay, kita petik. Okay, what do you guys dapat gambar apa? You think you dapat gambar orang tu terbang tak? Tak, gambar momen lepas dia jatuh. Lepas tu, betul Fasha. Lepas tu baru kita nampak. Kita dapat gambar momen orang tu terbang, kita takkan dapat. Okay, kita takkan dapat sebab apa? Kita nampak orang tu terbang. So, if you see the picture, you miss the picture. Itu maknanya. Kalau kita nampak gambar tu, ya. Maksudnya kita nampak dalam viewfinder kita sebab kita shoot, sebenarnya bila kita tengok viewfinder kita kan tutup dengan shutter kan. Itu yang dimaksudkan. Maksudnya bila kita tekan, kita dah black out, kita tak nampak apa yang kita ambil. Okay, that one, put it aside. Tapi dengan, itulah zaman sekarang, okay, dengan kamera yang canggih. Sekarang dah ada apa orang kata mirrorless. Okay, mirrorless. Siapa yang pakai mirrorless? Kan? Mirrorless ni dia tak ada mirror, betul tak? Jadi kalau kita tekan pun apa yang kita ambil pun kita nampak juga. Okay? So apa yang saya kata tu, kalau kita pakai mirrorless tak bolehlah pakai. Right? Okay? Mana lebih baik? Dalam situasi light yang tidak berapa terang, penggunaan flash ataupun up ISO. Okay, mana yang lebih baik? Okay, nak up ISO ataupun penggunaan flash. Okay, dia ada dua cara satu ni. Okay, kalau kita ambil gambar orang, okay, katakan dekat mahkamah, umpamanya dekat mahkamah. Okay, kalau kita pergi mahkamah, kita ambil gambar orang tu keluar, light tak cantik. Biasanya lah, light tak cantik sebab apa? Dia dalam bangunan. Betul, dia dalam bangunan. Kalau kita ambil, kita up ISO, kita faham lah. Bila kita up ISO, gambar dia akan jadi, what do you call it? Dia akan jadi grain. Kalau dulu dia panggil grain, noise. Sekarang dia panggil grainy or whatever lah kan. Dia akan hilang dia punya quality gambar tu. So ideally kita pakai flash. Itu untuk kalau untuk ambil gambar orang, kita nak menunjukkan muka. Letak buah dengan sudu. Sudu ambil 3. Sudu ambil 3? Okey. Kalau lighting tak terang kan, lighting tak berapa terang kan, kita guna flash kalau untuk ambil orang. Okey. Tapi kalau misal kata kita ambil, contoh LRT yang accident tu dalam tunnel. Dalam tunnel tak berapa terang, betul. Tak berapa terang. Tapi kalau kita pakai flash, remember, kalau kita pakai flash, apa jadi? Kita punya main light adalah boom, flash. Kita ambil guna main light ada flash. Bila kita pakai flash dalam tunnel tu, mood keadaan dalam tunnel tu akan hilang. Mood keadaan tunnel tu akan hilang. Dan bila akan hilang, kita pakai flash, kita nampak semua flat saja. Bila nampak flat, gambar tu kurang menarik. Bila scene macam tu, kita naikkan ISO. Naikkan ISO supaya kita boleh pegang. Bukan apa, naik bagi terang sikit. Tapi kalau boleh pakai 400, ISO 400, go ahead pakai 400. Kalau tangan tu steady, boleh pegang kamera, kita pakai 400. Sebab apa? Lagi tinggi. Kita tahulah lagi tinggi ISO, lagi kualiti kurang lah gambar tu. Betul? Jelanan macam sekarang teknologi kamera yang digital sekarang, kita push macam mana pun ISO tinggi gambar. Jadi bila cerita pasal teknologi, by all means, 2006, pergi I don't know 3006 kan, 4500, 4500. So quality. Tak payah pakai flash, kualiti dia tetap sama. Sebab juga Fasha pakai apa, D1 ya. Kan. Tapi sekarang kualiti semua kamera telah menunggu canggih. So saya rasa
pakai naikkan ISO pun tak ada masalah. Okay? Sebab apa? Kalau pakai flash dia punya mood dalam gambar tu hilang. Melainkan kita pandai control flash. Okay, flash ini kena pandai control. Itu dah masuk technical. Technical tak boleh nak cerita. Itu technical panjang sangat lah, nanti bosan pula. Okay, kalau kita pandai control, that's fine. Kita boleh pakai flash. Tapi ideally untuk soalan tu saya suggest kita upkan ISO. Sebab you guys pakai kamera yang canggih sekarang. Right? I hope answer that question. Okay. Berbanding commercial fotografi. Okay, terima kasih sama. Berbanding commercial fotografi yang mesti meet client demand, apa sebenarnya antara ciri-ciri gambar fotojournalism yang biasanya meet viewer demand? Okay, sebagai contoh kualiti gambar ke, teknik pada gambar ke, atau semua tu tak penting. Yang penting event tersebut. Adakah fotojournalism merakam untuk kepuasan fotografinya sendiri atau kepuasan mata yang melihat? Wow, soalan ni interesting, satu soalan ni. Okay, it's good question daripada Aizat ya. Okay, ciri-ciri gambar fotojournalism. Okay, betul. Apa ni, commercial photography basically kita ambil untuk meet client demand. Okay, apa yang dia nak kita kena produce. Maknanya mungkin daripada segi kita buat yang terbaik. Apa yang kita rasa itu adalah seni gambar yang cantik, yang terbaik untuk klien kita submit kepada dia. End of the day dia bayar kita. Kalau dia kata dia tak setuju, dia nak macam ni, we still have to meet dia punya demand. It's right, it's true, fotografi yang mesti meet client demand. Sama juga kalau kita buat wedding. Kan, wedding kita ambillah wedding, berapa banyak mana wedding pun, gambar yang cantik kita dah buat sebaik mungkin, kita corner sana, kita corner sini kan, kita mainkan background, kasih blur, taruh bunga depan or whatever. End of the day pengantin cakap, kenapa gambar saya tak cantik? Padahal kita buat dah cantik, tapi kenapa dia tak cantik? Sebab apa? Cantik itu daripada segi mata dia. Okay, dia nak tengok muka dia cantik, dia tak peduli background, dia tak peduli whatever. Okay, so kita kena meet the client. Itulah commercial photography. Okay, tapi ciri-ciri gambar fotojournalism ni, okay, biasanya meet viewer demand ke? Tidak, bukan viewer demand. Okay, dia lebih kepada cerita. Okay, cerita maknanya apa cerita dia yang sebenar. Okay, that is the main story. Okay, apa yang cerita sebenar dan gambar itulah yang patut kita bagi, bukannya untuk pembaca. Okay, pembaca apabila kita keluarkan satu gambar yang kena dengan story, itu adalah gambar pembaca nak tengok. Okay, kalau nak kena meet viewer demand, kadang-kadang pembaca ni dia tengok gambar ikut cerita rasa dia. Okay, oh dia kata gambar ni tak cantik. Tapi dalam fotojournalism kita produce gambar cerita. Okay, dalam fotojournalism apabila kita pergi satu-satu assignment, okay, dia akan ada satu gambar yang tell the whole story. Okay, itu tell the whole story. Sama je dekat dengan story. Kalau kita buat story, kalau perhatikan kebanyakan story reporter buat, okay, kalau kita bacakan dia punya headline, dia punya para paragraf yang pertama, para pertama tu, okay, itu story dia. Okay, itu peak story dia. Okay, story dia, ciri-ciri fotojournalism untuk Widimas sebagai contoh kualiti gambar ke, okay, itu okay. Sekejap lagi saya sampai ke kualiti gambar. Story itu yang penting. Okay, story itu tak penting, maknanya saya balik kepada cerita contoh. Okay, kalau contohnya cerita tunjuk perasaan. Okay, tunjuk perasaan. Okay, orang keluar tunjuk perasaan, bawa spanduk, jerit sana jerit sini, kita ambil gambar. Okay, tapi story dia belum ada lagi. Okay, tapi story dia apabila misal katalah polis pukul penunjuk perasaan, itu peak story dia. Peak story dia adalah polis tunjuk pukul, tunjuk orang protes ni. Okay, gambar yang kita ambil mula-mula tu gambar
orang bawa spanduk, gambar orang jerit, dia dah jatuh nombor 2. Okey, dia gambar tu dah jatuh nombor 2. Gambar yang pertama adalah gambar polis pukul leraikan penunjuk perasaan dengan mungkin pakai water cannon ataupun pukul protester. Okey, so gambar itu yang ada demand untuk kebanyakan paper pakai. Okay, so story dia pun akan lead dengan polis pukul penunjuk perasaan. Jadi dia kena dengan story itu. Okay, kualiti gambar. Okay, kualiti gambar ni dia kalau boleh dia datang selari selari maknanya story tu dan kualiti gambar tu sendiri. Macam mana kita ambil gambar polis tengah pukul, okey, macam mana kita ambil, itu kualiti gambar dia. Ya, sebagai contoh kualiti gambar, angle kita, expression dia, okey, dia tengah buat apa, itu kualiti gambar kita cari. Okey, itu dah termasuk dalam story storyline dia tadi, okey, the peak of the story. Dan kualiti gambar. Dan dapat kualiti gambar ni, dia datang dengan pengalaman ya. Okey, pengalaman yang mana kita tahu, okey, kita dah bersiap sedia, okey, kalau kita pergi satu tempat, benda tu berlaku, okey, kita dah dapat agak kita nak ambil gambar apa. Angle ni macam mana, okey? Okay, umpamanya LRT accident tu, kalau kita boleh masuk bawah tanah lah, kalau kita boleh masuk bawah tanah tu, dah guarantee kita dapat nak cari gambar. Mungkin kita tak dapat gambar accident tu, kita dapat gambar pasukan bomba ke bawa keluar yang mana orang yang injured tu, okey. Itu gambar memang cantik punya. Okey, itulah kualiti gambar dia, okey. Teknik pada gambar, okey. Teknik ni kita kena apply kan, okey. Teknik ni kita kena belajar. Teknik ni dah masuk basic lah, okey. Basic fotografi, teknik ni kita belajar. Kita pakai slow speed, kita pakai fill-in flash, okey. Kita nak pakai high speed ataupun kita nak go low angle, okey. Itu teknik gambar, okey. Teknik gambar dia masuk je lah. Jadi apa yang soalan tu tadi, teknik gambar ke atau semua tu penting dalam event tersebut. Okey, jawapannya adalah semua tu betul. Semua penting untuk mendapatkan gambar yang cantik. Okey, kalau kita dapat masukkan story dalam tu, okey, lepas tu kualiti gambar, okey, dan apply teknik yang kita tahu, gambar tu akan jadi cantik. Definitely kita akan pakai gambar tu. Okay. Lepas tu soalan dia, teknik pada gambar ke atau sebab tu tak penting, yang penting event tersebut. Adakah fotojurnalis merakam untuk kepuasan fotografi sendiri, okay, atau kepuasan mata yang melihat. Okay. Semua jawapannya tadi saya dah explain, semua penting, okay. Semua kalau dapat storyline tu, kualiti gambar dan teknik, okey, semua penting dalam untuk dapatkan event tu, okey, untuk cerita. Sebab remember kalau kita nak pakai gambar, okeylah dulu, okey, bezanya dulu dengan sekarang. Okay, kalau dulu kita nak pakai gambar, kita boleh pakai skeping saja. Okey, dalam zaman sekarang, teknologi sekarang kebanyakan dah tak ada print, okey, kita pakai web, okey, mungkin Social media. Social media lah, kita pakai ada web kan. KKM ke penerangan ke apa semua dia ada dia punya social media dia sendiri kan. Jadi kita tak limit nak pakai satu gambar saja. Jadi kita pakai banyak gambar. Betul. Kalau dulu kita perlu satu gambar yang menarik dan itu yang chance akan dapat pakai. Sekarang ni banyak gambar. Jadi kita kena buat series of story untuk cerita tu. Okay. So dah tak ada limit lagi dah, tak macam dulu lagi. Okay. So semua tu penting. Okay. Okay. Untuk jawab soalan yang kedua ni, adakah fotojurnalis itu merakam untuk kepuasan fotografi sendiri atau kepuasan mata yang melihat? Okay. Ini soalan good question ya daripada Azad. Adakah untuk
kepuasan fotografinya sendiri atau kepuasan mata yang melihat. Right. Kita sebagai fotografer, kita belajar fotografi, kita belajar segala teknik fotografi, komposisi, apa gambar yang cantik, apa gambar yang tak cantik, betul tak? Okay. Jadi kita harusnya tahu gambar yang mana cantik ataupun tak cantik. Okay. So apabila kita ambil, kita nak gambar yang cantik. Okay. Soalan saya pada semua kan, kita keluar ambil gambar. Okay. Kita dapat satu gambar yang cantik. Okay. Bila kita tengok kita punya skrin belakang kan, kita tengok, oh my god, it's a beautiful picture. Okay. Sekarang kepuasan fotografi itu sendiri atau kepuasan mata yang melihat. Okay. End of the day, okay, kepuasan diri sendiri. Okay. Kepuasan diri sendiri, you get the picture that you want. Okay. Kita nak dapatkan gambar yang kita nak dan gambar tu cantik. Okey. Apabila cantik, okey, baru datang kepuasan mata yang melihat. Okey. Kalau gambar tu cantik, tetap cantik. Okey. Apa yang saya maksudkan adalah if the beautiful picture is going to be beautiful. Kalau saya cakap cantik, dia cakap cantik, orang tu cakap cantik, dia tetap cantik. Okey. So kepuasan macam berkaitan dengan gambar cantik, tak cantik. Sebenarnya bila berkaitan dengan fotojournalism ni, pendapat saya lah, dia sebenarnya message tu sebenarnya sampai kita melalui gambar tu. Cantik is kelebihan dia. Okey. Cantik Betul, adalah Fasha. kelebihan fotografer tu sendiri, dia nak mengolah situasi tu menjadi cantik. Tapi bagi saya message tu sampai ke tak? Sebab kita sebagai medium gambar ni, kita nak sampaikan message melalui gambar. Kalau gambar cantik pun tak ada message, no point. Okay. Contoh kita ambil gambar, kalau kita pergi bawah tunnel kan, gambar, kita kata nak buat gambar cantik. Tapi message dia tak ada. Contoh message suasana chaos tu tak ada. So kita macam, bagi saya lah, contoh kalau kita pergi satu tempat tu, kita nak jadikan message dalam bentuk gambar. Betul. Cantik tu akan datang selepas kita dapat portray message melalui gambar. Ya. Betul tak? That's right. Betul Fasha. Apa yang Fasha cakap tu betul. Itu sebab yang saya emphasize tadi. The most objective dalam photojournalism adalah storyline tu. Okay? Cerita dalam gambar tu. Okay? Daripada situ, cerita dalam gambar kita olahkan supaya gambar tu jadi cantik. Okay, gambar tu jadi cantik, cuma nak dapatkan gambar yang cantik daripada situasi yang apa yang ada depan mata tu. Okay, kita yang dah train sebagai fotojournalis ataupun fotografer saja yang boleh buat. Okay, kita sebabnya bezanya sekarang macam saya cakap tadi, dalam orang ramai bila guna phone, dia dapat gambar. Kan? Kalau banyak-banyak gambar kita tengok, dia dapat gambar. Ada story dia kan. Tapi kita masih boleh fikir kalau kita ada kat situ mungkin gambar kita lagi cantik. Kan? Kita pergi certain to the extent that supaya kita dapat angle yang menarik. Mungkin kita pergi low angle ataupun kita pergi high angle kan, gambar tu akan cantik. Kebanyakan fotografer yang orang biasa ni dia ambil, dia jadi apa yang kita panggil 5'2" punya fotografer, dia berdiri kat situ tu dia ambil. Betul tak? So basically apa yang Fasha cakap tu betul. End of the day is about the story. Okay? Daripada story tu kita olahkan supaya jadi gambar tu yang cantik. Right? Untuk kepuasan siapa? Kepuasan fotografi kita sendiri. Okay, remember, okay, fotografi ni adalah art, okay, art seni. Okay, kalau kita dapat gambar cantik, seriously, okay, seriously, you guys akan gembira, okay. Cik Zainal. Seni melihat. Seni melihat. Art of seeing, okay. Art of seeing ni kita saja yang boleh buat, fotografer saja. Macam mana kita nak belajar art of seeing ni? Minta maaf saya cakap art of seeing ni kita tak boleh belajar daripada siapa-siapa. Okay? Apa yang kita nampak, gambar tu cantik, kita buat. Okay? Kita boleh belajar teknik dia saja. Teknik dia saja dan apa yang saya nampak dan apa yang saudara-saudari nampak adalah berbeza. Mungkin saudari nampak lagi cantik. Saya nampak yang lain, saudara nampak yang lain. Okay? Itu adalah art of seeing. Memang susah nak belajar tapi cuma cara nak belajar satu saja.
Okay, satu saja dengan melihat gambar-gambar yang menarik dan gambar-gambar yang cantik. Okay, sebab apa saya kata dulu saya dah cakap, okay, sebab apa kita setiap kali kita melihat gambar yang cantik, dia akan simpan dalam kepala kita dan kita akan bila kita sampai satu-satu tempat tu apa yang berlaku dan kita akan produce gambar, kita akan ingat, oh my god, I've seen this picture, I've seen, okay, saya nak buat macam tu. Okay, itu yang dia guna. Alright, ada lagi soalan? Okay, okay, documentary fotografi tadi ya, editorial fotografi. Okay, editorial fotografi jatuh nombor 3 dan commercial. Okay, editorial kita masih boleh edit. Okay, editorial fotografi. Saya rasa edit fotografi ni banyak kementerian buat. Ya, editorial. Editorial ni you buat magazine, apa nama lagi, you buat untuk social media, betul tak? Editorial memang banyak. Photojournalism ni kadang-kadang lah, kan? Banyak editorial fotografi dengan commercial fotografi. Commercial ni betul tak kalau dekat kementerian kita banyak kena ambil gambar-gambar, kadang-kadang gambar yalah gambar-gambar untuk diketengahkan lah, untuk komersial, macam untuk tujuh orang ramai. Betul. Editorial dia daripada editorial dengan komersial. Photojournalism bagi kementerian saya rasa dia ada sikit. Tapi lebih kepada documentary, editorial dengan komersial. Ada soalan tak? Tak ada. Okey. Photojournalism dengan documentary fotografi, editorial image, document real life issue, current event, human interest story in a truthful manner, dan this image are frequently used to straighten magazine and newspaper. Okay, itu photojournalism. Okay, yang kita faham. Sebab apa nanti yang ini semua ada dalam apa nama, what do you call it, dalam email nanti semua you guys dapatlah. Bolehlah baca nanti. Okay, editorial photography however is not used for advertising purpose. Okay, ni editorial photography, photojournalism, dua kategori ni, editorial, documentary, photojournalism. Okay, dia tak guna untuk advertising purpose. Remember dulu saya ada cakap, advertising tolong jangan bagi-bagi gambar untuk advertising sebab advertising ni dibayar. Okay, kalau ada orang nak pakai advertising, tolong jangan bagi, melainkan kalau kita dapat what do you call it, dapat model release. Okay, macam ni for example, consider an event like a president. Okay, ni contoh, ni kebanyakan saya rasa kebanyakan you guys buat. Okay, VIP visit, yang mana ada peluang ikut Perdana Menteri, King kan, saya kata King photographer pun ada kat sini pun. Consider an event like a presidential visit, okay, to another country. Ni example dia. Photojournalist would document each stage of the visit as it's occurred. Okay, maknanya kita akan dokumentkan, photojournalist akan dokumentkan apa yang berlaku daripada mula dia turun kapal terbang, orang sambut, okay, orang salah, lepas tu pergi ke tempat yang dia nak melawat. Okay, dan itulah photojournalist. Okay, documentary might also document, dia sama je. Okay, sama saja yang apa yang dia ambil. Okay, tapi dia lebih pada accompany the story. Okay, dia nak datangkan dengan story about the importance of apa pentingnya visit tu. Okay, pentingnya visit ni tu mungkin dia polishkan gambar tu sikit. Okay, mungkin abroad to national security and so they might. Okay, okay, clean up the image. Okay, to polish them for the story. Okay, dia mungkin dia buat editing sikit, bersihkan gambar tu sikit. Okay, dia jadikan dokumentari. Okay, sebab dokumentari ni dia ada masa untuk buat editing. Sebab dia bukan nak pakai jam tu juga. Dia nak pakai mungkin balik, selepas balik ikut presiden tu baru dia nak buat satu magazine ataupun persembahan. So dia ada masa untuk buat editorial, buat editing. Okay, photojournalist dia tak ada masa. Okay, kita ambil kat situ, kita terus hantar.
Okay, that's why kita tak ada buat editing banyak-banyak. Okay, editorial might use the image. Okay, that are not even part of the. Dia tak ada, bukan editorial ni bukan gambar presiden dengan king tu saja. Mungkin dia ambil gambar istana tu sendiri, tempat dia melawat. Okay, itu yang dia ambil. Okay, itu editorial sebab dia bukan datang dalam satu gambar, dia datang dalam berbentuk cerita gambar yang banyak. Okay, konsep dia, idea dia, okay, related content to the story. Right? Ada question lain? Cantik. Okay. Cantik subjektif, tapi kita sebagai fotografer kita kena ikut selera klien. Betul. Kalau kita rasa cantik tapi klien tak suka, macam mana? Okay. Cantik memang subjektif. Okay, I might say cantik. Itu sebabnya kan kita tengok cantik, orang lain kata tak cantik. Okay, tapi it come back to one thing. Okay, kalau gambar yang cantik, I mean it's a nice picture, it fall into places like komposisi yang cantik, subjek yang cantik, lighting yang cantik, semua cantik dalam gambar tu. Okay, it's a beautiful picture. It's going to be beautiful. Orang semua akan cakap gambar tu cantik. Itu sebabnya kalau gambar dalam foto kontes, kalau kita tengok, biasanya yang menang gambar yang cantik. Memang cantik. Semua orang akan cakap cantik. I mean, I'm talking about foto kontes yang besar sikit lah kan. Kalau yang kecil-kecil ni kadang-kadang banyak gambar yang tak ikut kriteria kan. Okay, tapi kalau dalam foto kontes kita tengok itu sebab gambar tu cantik, kita tengok sebab gambar tu tetap cantik. Cik Zainal. Ya. Maksud klien tu sendiri, orang yang tanya soalan tadi tu, klien tu dari segi siapa? Siapa klien tu? Kita kan, bagi saya fotografer sendiri boleh suggest gambar-gambar yang kita rasa composition yang sesuai untuk diportray kita as a photographer memang klien dia nak apa yang dia nak. Okay. Tapi kita boleh advise dia. Okay, berdasarkan profesional kita, betul tak? Dan kita tengok klien tu siapa. Kalau box kita, kita boleh explain dia sebab itulah profession kita sebagai jurufoto. Kita perlu fight juga untuk tunjuk mana yang cantik. Sebab kalau kita cakap cantik je kita tak fight, tak guna juga, betul tak isu ni? Betul isunya. Tapi apa yang saya nak jawab tadi baru satu peringkat saja. Cantik subjek. Bawa cantik subjektif. Okey. Soalan yang kedua tu, tapi sebagai fotografer kita kena ikut selera klien. Okey. Okey. Soalan yang kedua tu, tapi sebagai fotografer kita kena ikut selera klien. Betul. Kita kena ikut selera klien tu. Maknanya itu dah masuk dalam bidang advertising. Okay. Kita ambil wedding, advertising, kita kena ikut selera. You cannot say, okay, gambar ni cantik. Klien kita kata tak suka. Dia suka yang tak cantik. Kita tak boleh buat apa. Kita kena ikut selera apa yang dia nak. Okay. Apa yang dia demand. Apa yang dibayar. Betul. Kita kena buat apa yang dia suka. Tapi itu dalam bentuk commercial. Okay. Bila masuk dalam photojournalism, kita ambil, kita keluar kat sana, we are on the ground, we see what is the best picture to tell a story. Okay. Kita yang tahu. Okay. Orang yang duduk dekat office, dia tak tahu. Kita rasa cantik. Okay. Kita akan push gambar tu untuk digunakan, kita sebagai fotografer. Okay, itu yang sepatutnya kita lakukan. Kita sebagai fotografer kita push. Itu dalam bidang photojournalism ya. Okay, tapi kalau dalam bidang komersial, kita rasa cantik tapi klien tak suka, macam mana? Klien tak suka macam mana? Memang masalah dia dalam komersial, kita nak puaskan hati kita punya klien. Okay, bila kita nak puaskan hati klien kita, kita kena produce apa yang dia nak. Okay, so basically you cannot say kita rasa cantik, klien tak suka, tak boleh. Okay, back to the question, cerita yang saya cerita tadilah tentang wedding tadi. Kita ambil gambar pengantin memang cantik, tapi pengantin perempuannya tak suka gambar dia angle macam ni, dia suka gambar angle belakang. Whatever it is, kita kena producekan gambar yang apa yang dia nak.
Okay, itu dah tak masuk dalam kita rasa kita lagi dah. Okay, Sebab dia dah bayar kita suka tak suka. Kita dah tak suka dah kan. Dalam photojournalism lain. Photojournalism we have the say. Okay, remember. Okay, photojournalism we have the say. Sebab gambar tu artwork kita, and remember one thing, the most important thing, it carries our name. Maknanya kita punya nama gambar tu. Okay, kalau you ambil cincai, end of the day gambar tu pakai picture by Fasha katanya. I mean, kalau you suka gambar tu, you feel proud of seeing the picture. Tapi kalau you tak suka, then dalam hati macam mana? Apa gambar ni dia pakai kan? This is where your professionalism of convincing your editor to use the picture. Okay, itu dah masuk bab lain pula. Itu dah masuk massage influence the thinking of your editor. Okay, kalau editor tu asalnya adalah fotografer atau dia tahu tentang fotografi, tak susah. Okay, I understand you guys kementerian bila ambil gambar bagi kat orang yang tak tahu fotografi, betul tak? Pasal you guys tak ada editor. Okay, dia nak gambar apa yang dia rasa cantik, bukan dia gambar yang dia tahu gambar tu cantik ke tidak. Okay, tapi dalam photojournalism kebanyakan editor dalam newspaper ataupun news portal ataupun berita yang kita sampaikan, editor dia tahu pasal gambar. Okay, so it's a matter of you massaging, convincing the editor to use your picture. How you convince your editor to use the picture adalah individu. Okay, you have to understand punya editor apa yang dia nak, and then you have to explain to him. Banyaklah kerja dia sikit kan to convince. Okay, so untuk jawapan tu kita kan cantik subjektif, tapi sebagai fotografer kita kena ikut selera klien. Betul, itu selera klien kalau kita buat komersial. Tapi cuma maksud saya jadi dalam photojournalism kita punya klien adalah editor, bukannya orang bayar kita, tapi adalah editor. Okay, remember, you guys ambil gambar banyak-banyak kan. Bila dapat gambar cantik, puas hati tak? Puas hati tak kalau ambil gambar cantik? Saya kalau dapat gambar cantik, saya masihlah puas, betul tak? Okay. Through my experience, tiap kali saya keluar assignment, tak kira lah kat sini ke kat OSIS ke, kalau saya keluar assignment, saya dapat gambar cantik. Biasanya bila saya keluar assignment, start ambil gambar sampai habis, saya takkan makan. Okay, sebab tengah bekerja, betul. Tapi bila selagi saya punya assignment tu tak habis kan, saya tak makan. Okay, tapi yang bestnya apabila you guys dapat gambar cantik, you hantar gambar tu cantik, and then you look at your selera, dia akan datang. Okay, dia akan datang. You gembira dapat gambar cantik, and rasa puas hati. You can see, you feel happy. Okay. Lagi satu cara dia gambar ni, gambar yang what I want to emphasize is bila kita keluar ambil gambar. Okay, remember bila kita keluar ambil gambar, okay, apa yang berlaku sebelum kita keluar pergi assignment, dia akan mempengaruhi cara kita ambil gambar ya. Maknanya kalau kita keluar dengan hati yang senang, okey, semua settle, masalah tak ada, okey, tak ada marah-marah. Kalau kita keluar ambil gambar, kita akan produce gambar. Okey. Kalau kita keluar, okey, contoh kita keluar pagi kita nak pergi kerja. I'm sorry lah nak cakap sikit-sikit ya. Kita bergaduh dengan isteri kita. Okey, ataupun anak tak sihat. Okey, kita pergi assignment. Fikiran kita akan bersabut. Bila kita bersabut, gambar tu akan apa yang kita produce akan impact kita punya gambar. Okey, dia affect kita punya gambar daripada segi pemikiran kita tak tenang masa kita ambil gambar. Tak percaya, cuba pergi. Okay. You guys boleh ambil gambar, tiba-tiba ada masalah sikit, hati tak senang, gambar tak akan jadi punya. That's what I think what happened. Okay. Sebab apa? I've worked with
a lot of good photographer. Dia ambil gambar cantik, tapi bila dia ada satu-satu masalah yang dilalui, gambar dia tak boleh produce. Ya, dia tak boleh produce sebab apa? Ada gangguan di sebaliknya. Ya, itu kalau boleh try to avoid all these thing lah ya. Okay. Ada question lagi? Tentang tu tak? Okay, mata fotografer dengan mata klien lain. Walaupun kita cerita apa yang betul undang fotografi, klien is number one. Okay, it's true. Okay, mata kita dengan mata klien lain. Okay, apalah kita cerita. Okay, kita cerita pasal technical gambar yang kita ambil tu. Oh, saya guna ni, saya guna lens ni, saya guna speed very slow, not to show the movement. You know, I throw out away the background. You know, the background I make it nice, dark background, light, side lighting, backlighting. End of the day, klien cakap, dia suka yang ni. You cannot do anything. Okay, this is the thing. Okay, how to put it? Kalau klien tak suka, mata klien dia suka yang lain, that one you can't do much. Okay, macam saya cakap tadi, end of the day itu yang dia nampak. Okay, tapi again, you guys ambil gambar untuk kementerian, betul? Okay, kementerian dia bukan kita punya klien, kementerian kita kerja dengan dia. Okay, kita kerja dengan dia. Yeah, of course lah kita dapat gaji bulan-bulan, tapi kementerian yang bayar. Okay, bila kita dapat gambar, try to convince your people, your editor, okay, to use whatever you have. Okay, gambar yang cantik. Okay, how you convince is, yeah, kena cakap lembut-lembut lah sikit. Kan? Alright, ada soalan tentang tu? Sebab apa yang Cik Muhammad cakap tadi memang betul lah. Mata fotografer dengan mata klien ni, walaupun kita cerita apa-apa pun, undang-undang fotografi klien is number one. Yes, that's right, client is number one. They pay us, we have to do whatever they want. Okay, tapi kita lebih pada photojournalism dengan documentary. So kuranglah sikit klien. Okay, kalau kita bekerja dengan dia, kita kena ambil yang cantik apa yang dia nak. Right? Ada? You guys, yang mana puasa tak minum lah ya? Ya, excuse me. Okay. Ni, okay. Yang mana yang tak pernah datang kelas saya dulu, mungkin ada soalan ke apa-apa ke? Buat saya kalau real life cerita workshop 3-4 hari seronok. Kita panjang cerita boleh kan? Tapi ni agak singkat sikit. So basically kita tentang detail je lah. Alright. Example of where you can and cannot use editorial use only image. Editorial use only image. Biasanya dalam gambar tu okey lah, kebanyakan kita tahu situ editorial use only image. Okay, apa yang kita boleh pakai? Okay, untuk editorial use, okay, only image. Okay, yang boleh pakai adalah newspaper. Newspaper ni maknanya surat khabar, tapi surat khabar sekarang dah tak banyak. Surat khabar, news portal, okay, magazine artikel, magazine yang ada bercerita, okay, magazine, blog. Okay, blog, siapa yang ada blog kita boleh pakai, itu editorial use, there's no problem. Website kita ada website, okay. Tapi deskriptifnya purposes lah, kita kena buat story kat situ. Non-commercial presentation, okay, maknanya kita buat presentation kita, okay, kita buat presentation kita nak buat tunjuk, kita nak tu, tak ada masalah, okay. Itu untuk editorial use only, okay. Textbook, okay. Textbook ni buku-buku sekolah lah kan. Buku sekolah kita boleh guna untuk tu untuk editorial use only. Okay, documentary, essay, journal, article, news broadcast. News broadcast ni ialah kalau macam RTM dia keluarkan gambar-gambar yang kita ambil tu, kadang-kadang RTM pakai, betul tak Masya?
kan? Ya. Kan dia gunakan untuk news broadcast, there's no problem. Editorial feature ni foto essay macam tu, stock foto. Okay, stock foto ni kalau kita ambil kita boleh hantar, there's no problem, right? Hantar, there's no problem for stock foto. Okay, cuma apabila orang beli, orang pakai untuk apa, itu kita nak kena tahu. Okay, kalau kita ambil stock foto, ada gambar orang kat situ, dia nak pakai untuk advertisement, you have to be careful. You need a model release, okay, supaya gambar tu boleh pakai. Tapi kalau nak hantar stock foto, there's no problem at all. Tapi kena tahu apa dia nak pakai. Okay. Normally kalau kita dah hantar stock foto, kalau dia nak beli untuk commercial, dia akan bagi tahu kita tentang what do you call it, model release form. Sama ada kita dah dapat permission belum. Okay. Gambar bangunan tak, of course lah, tak payahlah kan. Right? Ada soalan tentang tu? Okay. Yang tak boleh pakai, okay, editorial use. Macam saya cakap tadi, advertisement untuk billboard ke, untuk buat advertisement mana-mana, promotional material. Kalau dia ada buat pamphlet, okay, pamphlet katalah developer buat rumah, dia nak pakai untuk pamphlet kan, dia gunakan gambar kita. Editorial ni untuk promotional, itu tak boleh. Okay, advertorial ni kalau kita faham kan, advertorial ni yang mana company tu buat write up, lepas tu dia masukkan gambar, dia nak gambar ni nak masukkan dalam gambar dia punya write up untuk company dia. Itu tak boleh sebab dia bayar. Okay, so itu kita tak boleh gunakan untuk write up ya. Okay, both the letter advertisement and material would constitute commercial photography and such require release form. Okay, ini tentang release form tadi lah yang saya cakap tadi. Ya, ingat ya, benda tu is very dangerous if you have that one. Memandangkan sekarang social media adalah sumber mudah untuk satu berita dan senario sampai ke viewer. Okay, it's true. Okay, social media ni adalah satu berita yang terlalu pantas. Okay, terlalu pantas. Bukan saja yang berlaku di Malaysia. Apa yang berlaku kat Palestin. Okay, orang sembahyang Jumaat, askar Israel masuk dalam masjid. Okay, habis sembahyang kita dah dapat gambar tu. Kita dah tahu berita tu kan. It's very fast. Okay, kalau berlaku kat Malaysia, apatah lagi berlaku kat Malaysia. Malaysia lagi laju kan. Semua kita dapat. Betul. Manakah sekarang social media. Tambahan pula ruang untuk digital image ini melebihi printed image. Jauh manakah still image dilihat relevan dan menyampaikan message secara berkesan kepada viewer yang biasanya orang awam yang mahukan kefahaman yang lebih mudah dan cepat dan satu berita story. Okay, very good question again. Okay, tambahan pula ruang untuk digital image itu melebihi printed image. Okay, it's true. Sekarang printed image. Kalau dulu, okay, itu sepatutnya tadi kejap lagi. Tapi kalau dulu, tiap gambar yang kita ambil, kita kena print. Okay, bila kita kena print, cerita dia, baru kita boleh tunjuk gambar tu kepada orang ramai. Okay, selepas print. Tapi digital image sekarang, everything is digital. Okay, printed image dah kurang. In fact newspaper pun dah kurang. Kalau kita tahu newspaper utusan benda-benda tu semua dah very limited. Okay, so kebanyakan digital image, ia melebihi printed image. It's right, memang melebihi digital image, itu melebihi printed image. Jauh manakah still image itu relevant? Okay, still image itu relevant ke tidak? Okay, dan sejauh manakah still image itu relevant dan menyampaikan mesej secara berkesan kepada viewer? Yes. Okay, still image is still very relevant. Okay, sungguh pun sekarang kalau kita tengok video, okay, waktu orang ambil video, lebih banyak orang melihat video daripada orang tengok still image. Untuk soalan still relevant kata jauh manakah still image tu masih dilihat relevant? Saya rasa ia masih relevant. Okay, remember, okay,
Still image, okay. Still image ni dia takkan mati sampai bila-bila, okay. Still image ni is very powerful, okay. It's very powerful. Dengan satu gambar saja ia akan merubah segala-galanya. Unlike video kalau kita tengok dia ambil daripada mula berlari, nampak belakang, depan, lepas tu orang tu bergaduh, orang tu pukul, ataupun malapetaka apa yang berlaku. Macam dalam LRT tu kita nampak video orang ambil, dia bergerak sana bergerak sini. Memang betul orang ramai tengok, tapi still image, once you get a very strong picture, it will change the whole world. Okay, maknanya okay, umpamalah image, saya nak bagi contoh yang terdekat. Umpamanya yang paling terdekat sini, apa yang berlaku PC chairman of Prarasana kan, saya Tajuddin, yang baru-baru ni dipecat kan. Kalau kita tengok PC gambar dia, PC dia yang mana dia pakai penutup muka tu, okay, face mask dia tu kan, kat situ itu satu image yang powerful, okay. Kalau kita tengok dalam social media, gambar tu berapa banyak dah pakai. Kalau dalam media berapa banyak dah pakai. Sungguh pun powerful, saya kata powerful. Sungguh pun gambar tu agak common, agak kita nampak, tapi it's powerful in the sense that it's still relevant, okay. It's still relevant untuk gambar-gambar macam tu, untuk disampaikan message secara berkesan, okay. Sebab cerita dia dipanggil polis sebab dia tak pakai proper mask, okay. So it's still relevant. Kalau video dia mungkin nampak tunjuk satu, kalau still ni dia very tight dan dia impact dia lebih. As you know, banyak-banyak gambar still yang berlaku dekat dunia ni sekarang kan, gambar still is still the most powerful than video, okay, and it's relevant, okay. Dan fotografi takkan mati, okay. Daripada dulu lagi orang cakap video dah ada, nanti fotografi akan mati kan, dan dia tak boleh mati, okay. Fotografi has been around for 100 years, right. Dia masih berkesan lagi, okay, untuk sampaikan, okay. Dan sekarang cepatlah, okay, tak macam dulu, it's very fast, real time. Kata cikgu sekarang sekejap ya. Sekarang kebanyakan story dalam fotojournalism itu disokong oleh lebih satu keping gambar. Ada kalanya lebih 10 keping gambar untuk menceritakan. Jadi secara jadi secara saya nak tengok ya, soalan dia ya. Secara logiknya memang lebih mudah untuk satu mesej itu disampaikan dalam bentuk motion picture, video berbanding still image dalam zaman social media ini. Dan sekiranya still image itu masih itu masih ada ruang untuk kekal relevan dalam persaingan itu, apa antara ciri-caranya? Tentunya kita sebagai fotografer mungkin dah tahap daya menghasilkan gambar tersebut, tapi bantuan editor mungkin membantu. Mohon pandangan. Okay, right. Apa is true? Apa yang siapa ni cakap tu? Mana? Okay, satu image tu sampaikan. Sekarang ni motion, okay, motion picture maknanya video. Video ni macam saya cakap tadi, lebih banyak orang melihat daripada still fotografi. Okay, tapi untuk foto essay, cerita is still relevant, okay. Image masih digunakan sebab untuk okay. Kebanyakan story dalam fotojournalism ni disokong oleh satu, okey, kalau untuk news disokong oleh satu ataupun dua gambar saja, okey, dan dia perlu gambar sebab dalam story tiap story dia mesti datang dengan gambar, okey. So memang perlu gambar dalam story itu, ya, masih relevan lagi. Sekejap, mana pula soalan tadi ya? Hilang pula dah.
Okey, yang soalan tentang apa nama? Cikgu sekarang banyakkan story dalam fotojournalism disokong oleh lebih satu gambar. Okey. Sekarang ni dalam fotojournalism betul. Okey, dalam fotojournalism itu disokong oleh lebih dari satu keping gambar. Ada kalanya 10 keping gambar untuk menceritakan satu senario. It's true, it's right. Sekarang ni kita guna lebih daripada satu gambar. Sebab apa? Sebab kita adalah media sekarang, bukan kita pakai macam surat khabar dulu. Sekarang adalah kebanyakan news portal. News portal dia boleh masuk seberapa banyak gambar yang dia suka dalam satu story. Okay. Unlike dulu dalam paper kita pakai satu gambar. Sebab apa? Bukan kata kita tak ada 10 gambar. Sebab dalam satu page tu kita ada slot untuk satu gambar sahaja. So dalam banyak-banyak 10 gambar tu kita perlu satu gambar saja untuk berceritakan tentang story. Tapi sekarang ni memang kita pakai lebih pada satu keping gambar, ada kalanya 10 keping untuk menceritakan satu senario. Ya, so ini memang lebih mudah untuk satu mesej disampaikan dalam bentuk motion picture. Video berbanding still image dengan gambar semua. Still image dengan video, it come hand in hand. Okay, video is video, still is still. Sungguh pun kita ada video, memang video menyampaikan sesuatu story dengan video adalah mudah sebab kita pertama kita tak payah membaca, kita tengok saja video dan orang akan suka tengok video, lebih mudah nak faham cerita dia. Tapi kalau dengan still dia masih lagi orang guna, ya, masih lagi guna, dan pendapat saya ia akan masih lagi guna akan datang. Cik Zainal. Ya, boleh nak tambah sikit tak pasal yang soalan kata relevan lagi tak? Soalan kata yes, memang masih relevan. Kerana sebut pasal video dengan gambar adalah hand to hand, dia bila digabungkan dia akan isu yang lebih besar. Sebab zaman sekarang kita bekerja dengan semua teknologi, kita kena mahirkan diri, kan, betul tak? So maknanya yes, kita as a photographer sendiri, kalau kita nak gambar kita masih orang tengok, kita mesti combinekan all the mixed media. Contoh, kita masukkan video, kita masukkan sound, kita masukkan background muzik. Kita dah jadi macam editorial juga sebenarnya, penerbitan. Walaupun kita buat still, kan, kita kena multitaskkan diri kita untuk pastikan ada lagi gambar dalam multimedia kita. Yang maksud dia itu adalah multimedia presentation. Jadi orang nak lagi lebih daripada yang demand tu lagi tinggi. Kalau kita dapat hasilkan satu presentation multimedia yang lebih baik dan mesej tu akan lagi cepat, lagi berkesan sampai, betul tak? Okey, ya, betul Fasha. Sekarang what do you call it, social media pula. Okey, multimedia ni, pengetahuan tentang multimedia ni seharusnya kita kena belajar lah. Okay. Daripada segi ambil gambar mungkin dah itu satu tugas kita. Kita dah faham, kita dah tahu macam mana nak go along with day to day work, macam mana nak buat editing. Tapi on top of that, okay, kita harus belajar video juga. Okay, presentation maknanya kita sampaikan daripada bentuk video, macam Pasha cakap tadi, bentuk video yang mana kita boleh masuk mungkin moving subject dan combine dengan still subject. Okay, gambar-gambar yang power, yang impactful, masukkan sekali dan jadikan satu story. Yes, that's right. Sekarang memang satu keperluan, dan saya rasa itu benda macam tu kita harus belajar. Kalau kita tak tahu, kita kena belajar, dan it's part and parcel of our work now. Okay, ideally kita tambah dengan kita boleh buat story. Seriously, kalau pandai buat story, pandai ambil video, pandai ambil gambar, you will go far. Okay, orang sekarang, zaman sekarang, okay, dalam fotografi ni, zaman sekarang, okay, especially dalam photojournalism, okay, kita
permintaan dia dah kurang 40% ya. If you guys remember, utusan dah tutup, dia dah ada berapa? 120 fotografer dulu, okey. Mana pergi fotografer dulu? Okey. Kebanyakan hilang begitu saja. Sebab apa? Sebab pengetahuan dia orang tentang video, tentang buat tulis kurang. Yang mana still keep on dalam bidang journalism ni adalah yang mana dah mahir tentang video, fotografi dan penulisan. So permintaan untuk multimedia tu lebih tinggi daripada fotografi itu sendiri. Okay, so dengan itu my advice to you is go ahead, belajar video. Okay, belajar buat editing video, belajar little bit of writing maybe. Okay, tak payahlah banyak sebab writing ni agak susah sikit. Okay, belajar little bit of writing and then sebab buat untuk caption video dan editing video. Okay, you will go far. Okay, that is very important. Macam Facha cakap tadi. Okay, hope answer that question. Okay, gambar dalam media sosial adakah copyright kita atau tidak? Gambar dalam social media adalah copyright kita, okey. Tapi dalam social media tu sendiri, okey, dia ada rules kat situ. Kalau kita masuk gambar dalam social media, orang boleh ambil dan guna, okey. I don't know, siapa yang mahir, Wadari mahir tentang social media ni, okey. Sama ada gambar tu orang boleh ambil dan guna atau tidak. Dan setahu saya gambar dalam media sosial copyright memang tetap kita. Tapi sama ada orang boleh ambil pakai atau tidak, itu yang jadi question. Tapi apa yang berlaku sekarang, okey, apa yang berlaku sekarang, kita masuk dalam social media, orang terus copy dan guna. Okey, dan benda tu orang tak peduli pun. Tapi kalau tentang copyright, dia adalah tetap copyright kita. Okey. Untuk soalan Zulkifli tadi, okey, gambar tu tetap copyright kita, tapi undang-undang sama ada orang boleh pakai tak boleh pakai, saya tak berapa pasti sebab tiap-tiap tetap okey, tetap copyright kita dan kita kena baca dia punya undang-undang dekat situ kalau kita upkan gambar kita dekat social media ya. Alright, okey, Wazari cakap memang copyright kita. Okey, tapi sama ada boleh pakai, then you have to look through. Alright? Okey. Okey, teknik screen grab melalui siaran langsung lebih cepat. Adakah teknik ni bakal menggugat jurufoto di masa akan datang? Apa pandangan saya tentang perkara ni? Yes, teknik screen grab. Okay, teknik screen grab ni saya dah lalui 10 tahun dulu. Okay, 10 tahun dulu apabila saya dengan Reuters, kebanyakan head office di Singapura, kadang-kadang bila kita meet sesuatu press conference atau gambar, dia orang akan buat teknik screen grab melalui video, okey. Tapi waktu tu 10 tahun dulu, waktu tu bila kita grab kualiti gambar tu sendiri taklah berapa menarik, ya. Jadi bila tak berapa menarik, kuranglah dia pakai, melainkan kita perlu betul-betul pakai. Tapi sekarang ni apabila kita teknik grab daripada siaran langsung ataupun daripada video mana-mana, kualitinya dah naik, okey. Okey, adakah teknik ini bakal mengugat jurufoto? Well, sedikit sebanyak ia akan mengugatkan jurufoto, okey. Itu tak dinafikan ia akan mengugat jurufoto. Itu sebabnya macam saya cakap tadi, it become multimedia sekarang. Kita harus mempelajari bagaimana nak ambil video, mempelajari still fotografi dan menulis. Sebab multimedia ni 3 in 1 ni akan datang sekali dan apa-apa assignment dia perlu satu orang saja dia hantar. Okey. So
end of the day, apa yang saya nampak, still foto masih perlu, video kita perlu, penulisan kita perlu, dan apa yang akan datang saya nampak adalah dalam tiga-tiga bidang ni dia perlu satu orang saja. Jadi siapa yang mahir ataupun reti buat tiga-tiga ni, dia akan berpeluang pergi jauh. Okey. Jadi sama ada screen grab ni melalui siaran langsung akan menggugat juru foto, sedikit sebanyak ia akan menggugat. Ya, betul. Tapi juru foto takkan hilang. Dia takkan habis begitu saja. Dia tetap ada. Right? Copyright tetap copyright. Okay, mic on. Okay, ada question lagi? Okay. You guys penat tak mendengar bebel ni? Huh? Semua dah senyap lah. Okey. Semua senyap. Yalah, pasal kita buat workshop dalam talian ni biasalah pecah kan. Mus. Okey. Bila cakap rasa macam bercakap orang tak dengar je. Okay, alright. Editorial photography tip. Okay, have a concept in mind. Okay. Okay semua. Okay. Consider the subject and backstory and have a few concept in mind. Okay, nampak dia dah tulis siap dah. Okay, for your photo that you want to get. Okay, yang ini adalah editorial photography tip. Okay, remember daripada dulu lagi saya cakap, okay, sebelum keluar kena ada konsep cerita apa yang kita nak buat, apa assignment kita, bukan pergi assignment pukul 9, pergi 8.30, minum, lepas tu bila sampai masa pukul 9 pergi keluar ambil gambar, itu saja. Okay, kita punya homework tu penting. Okay, kita punya homework, kita kena tahu story, okay, apa konsep yang kita nak ambil. Alright. Okay, lepas tu nombor 2, more than pretty photos. Okay, this is more than pretty photos. Image may be pretty and tell story that isn't particularly pretty, but that's a realistic part of the editorial photography, and that's like you get challenge creative. Okay, more than pretty photo. Okay, maknanya lebih kepada cerita, editorial photography and to get creative. Okay, lebih pada cerita dan be creative. Okay, pressure is on. Okay, this is what important. Pressure is on. You have to be ready to handle pressure. The timing may be short, weather may be bad, the subject may be uncomfortable, but the best editorial photographer are versatile enough to roll with the flow. Okay, yang ini yang penting. Okay, the pressure is on. Okay, timing. Okay, the timing short. Biasa kita punya timing ni biasa short aja, sekejap saja kan. Bagi tahu ni, okay, pukul dalam 1 jam kita nak gambar-gambar macam ni kan. Okay, mungkin cuaca tak baik, not on our side, so we still have to go out and take pictures. Okay, so this everything pressure is on, is all come into experience. Okay, nak dapat experience macam mana? Lebihkan keluar ambil gambar. Okay, lebihkan keluar. Okay, let me put emphasize on this lah. Kita sebagai fotografer, kita kena ada minat. Okay, minat dalam fotografi. Kalau kita keluar untuk bekerja sahaja, it's difficult. Okay, minat dalam fotografi maknanya tiap assignment yang kita nak buat tu kita go all out. Okay, sungguh pun it's a simple assignment, try to get the best out of it. Yeah. Okay, kalau jangan keluar disebab kita nak kerja. Okay, you guys dah ambil gambar lama dah. Okay, so basically you have to have the interest in photography. Okay, kalau tak ada, it's very difficult. Okay, loud and clear, right? Okay, sebaliknya sekiranya ada orang nak guna gambar social media kita, minta izin, dan sebaliknya share saja, ataupun letak kredit nama juru foto, tahu tuan punya asal gambar. Contoh kejadian editor baru ni, sekiranya pihak media nak hubungi tuan punya asal gambar, susah sebab susah nak trace tuan punya gambar. Problem social media ni, semua nak like sendiri.
tak nak share source asal, suka screen grab dan post di wall sendiri, padahal boleh share saja dari source asal. Orang nak tanya cerita sebenar pun senang sebab link kepada tuan punya gambar. Okay, it's true Wazir. Wazari, okay. Gambar social media ni, okay, gambar social media ni apa yang berlaku sekarang adalah kebanyakan orang dia akan ambil gambar tu dan dia share tanpa meletakkan source-nya dari mana. Okay, itu yang masalah dia. Bila kita tak tahu source, jadi cerita yang sebenarnya kita tak tahu. It's true, kalau boleh, kalau nak share gambar tu, ideally ambil daripada source dia mana. Okay, share source dia, bukan share gambar tu, source dia. Okay, kalau kita share gambar saja, then it's not fair kepada fotografer itu sendiri. Okay, contohnya kejadian Datuk baru ini, sekiranya pihak media nak hubungi tuan pasal asal gambar, susah sebab susah nak trace punya gambar. Okay, memang susah kalau kita nak trace owner gambar tu sendiri. Sebab apa? You guys bila ambil gambar, copy gambar tu, share kat you punya FB or Instagram without telling where the source is, itu yang masalah. Okay, tapi bagi saya, kalau saya nak pakai gambar-gambar social media ni, I try to cari source dia. Okay, itu yang masalah, yang makan masa sebab saya nak cari source. Okay, klik sana, klik sini nak cari source gambar tu. Once you get the source daripada mana asal gambar tu, baru kita boleh contact owner tu. Okay, seriously untuk media memang susah nak hubung source gambar tu. Sebab apa? Kebanyakan kita share gambar tanpa source. Okay, so kalau sekarang ni kalau kita nak share gambar, sebab kata Wadari tu, please share the source. Okay, jangan share saja tapi tanpa tahu source dia kat mana. Right? Dalam bidang kewartawanan, fotojournalism, teknik screen grab ni cikgu akui adalah salah satu cara yang boleh menggugat juru foto. Boleh cikgu kongsi adakah yang lain bentuk teknik cakaran untuk juru fotojurnalis kekal relevan pada masa sekarang dan masa depan? Mungkin pandangan dari pengalaman cikgu boleh membantu kami untuk sentiasa berhati-hati dan kami boleh bertindak awal. Okey, bertindak awal memastikan laluan juru foto itu sentiasa bersambung untuk 100